notifying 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 kau tu tanya notifying macam yang belaka mampanan dengan din ni apa notify sikit mua tak apa yang hantar aku hantar view geng okey pula din ke mamparang sekejap saya tengok sebab tadi kat sini tak keluar lah siapa yang hantar viewer tu aku tak tahu siapa yang hantar viewer geng kenapa ni Eh, tolong sini. Tolong. Oh, Man Parang lah. Oh, Den Jumper Man Parang tu hantar viewer. Eh, thank you tu Den Man Parang untuk viewer ni. Semoga awak Mazuki geng. Thank you tu geng, dua-dua. Eh, mantap lah Den Man Parang. Semoga Den dengan Man Parang Mazuki geng. Thank you my friend. Baik, doh man, baik. Doh Den. Hai, doh Den. Dua-dua. Oh, kasih bantai ni, bantai ni, bantai geng. Depan geng, geng, geng. Jangan, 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 bye-bye, bye-bye. Woi, kereng. Tak mati pa, geng. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Oh, sakit. Dua kiri. First point for the red team. Betul lah tu, lo. Betul lah tu. Cover me. Baik, kapa kuat. Tid, lo. Bawa lo. Reloading. Mana, boy? Mana, boy? Alah, dia push aku. Siap, siap, siap. Kill. Sakit ni. Wah. Sakit. I don't wanna pick anymore cause I don't wanna die. Dead. Aku on AMC tak ni? Dah on. Hei. Bodoh boy. Meh, sabut aku, boy! Dia datang ke aku macam tu je, boy! Bapak lah! Pergi gila saya, cepat! Dia perlu tu. Tolong lah. Target down! Nice! Reloading! Marah ni, aku marah ni. Aku nak pakai baju baju marah aku ni. Jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi. Diorang ngacacar je tu. Cover me! Expired. Okay. Chau Zin, Chau Zin. Duduk kat belakang kau Zin. Duduk kat belakang kau Zin. Aku tak boleh, aku memang kat belakang nak tahi. Eh, kau ni. Tak apa, tak apa, tak apa. Boy, boy, ganas sikit. Sini. Clear. Nice. Sini. No mercy. Okay. Siap, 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 siap. Game, tak tolong geng. Notify geng, notify geng. Dia tahu siap. Ya, dia dua lo. Saya aku kat mana? Anjay. Apa dia nak di sini awal tu? Tak tahu dah. Clear! Reloading! Jauh dua, Sin. Aku tak lagi, boy, aku hit lagi. Low lah, okey. Enemy down! Nah, cover me! Tak marah, boy. Aku dah cakap dah, boy. Aku tak marah ni. Eh! Lepas aku, Sin! Ya Allah, siapa ni, boy. Aku dah ada ini, anjay. Just it. Yeah! Aku tak boleh buka, jangan kalau buat. Dua dengar, jangan pek, jangan pek. Okay, tak. Terus sini. Watch out. Mananya kau? Aku dah tanya dah, Jin. Tak apa. Aduh. Aduh. Aduh sakit perut. Boki depan ni. Kontena depan pun ada. Kontena depan mana kiri bodoh. Aduh. Ya Allah terapunya aku. Boki lazi anjah. Boki le. Boi dah kata ni. Boi. Target down. Mana dia
Aku tak tahu anjay. Kill. Reloading. Betul-betul kecak si Sin. Shut up you. Hey you ah. Gila lah si dia aku. Dead. Cover me. Kau tahu ah. Aku nak make up kau tahu ah. Mereka duduk kat kau si. Reloading. Lu eh kanan tu. Apa meh? The red team is in the lead. Aduh. Wah ni siap si small boy. Oh lucky. Oh mati pula. Alah. Oh boy tak team mati ke siap si. Kau pergi aku ke belakang. Ayat take info. Kiri kanan. Half of the match is over. Aduh, and the red team aduh, is in the lead. Aku dah cakap dah, tak ada info. Kiri kanan, kau cakap lagi kanan. Lu cover aku bunuh kau. Aku lu tu. Lu, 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 lu. Boy, tak tahu kat mana tu. Kau ada ke depan aku sini? Sekejap, cakap lagi kau okey. Sekejap bangun. Reloading. Ke depan ni. Apa dia full kau? Perfect. Aku tak nak. Dead. Target down. Mantaplah. Nice shot. Baik. Orang kat platform. Loh, loh, loh. Apa tu semua palu? Oh, betul lah tu. Loh, betul lah tu. Loh, betul lah tu. Ikut live aku, anjing. Okay, aku loh. Eh, ada kanan. Clear. Belakang. Oh, loh. Okay, sabar. Expire! Cover me! Oh, gila! Boleh boy, boleh menang ni boy! Come on boy! Tak tahu info tu. Korang kat platform. Reloading! Korang yang kejap tau. Perlu ajar. Dia tak boleh go tau. Cover me. Boy kanan. Lek lu. No mercy. Reloading. Tak boy. Nice. Boki, mana? Boki dah mati dah aku. Korang kiri. Ya, gue mau healing. Korang kiri eh? Oh shit. Oh, 2 kilo. Ah, rakyat boki tu eh. Kau bunuh boy gila, boki tu. Okay, kena headshot. The best. Enemies ini, ahead. Last jet tadi. Tengah pun ada ni. Ada. Oh dah. Okey tembak aku tadi ya. Nice. Aku lu sial. Dia push out tak? Tak tak tak. Dia kat tengah lagi, kat tengah eh. Okay. Kill. Dia dua low. Apa lu gila babi? Kau play aku. Kau play aku guys. Cepat tolong kau kira tak. Tak ada cover tau. Sakit ni, sakit ni. Ah, yeah yeah yeah. Depan aku eh, dua orang eh depan aku. Sekejap aku buka, aku buka, aku buka. Enemies ahead. Tembak lagi, tembak lagi. Cover me. Ramai sih, jauh luar sih. Ayo dong. Aku boleh main dengan ni je. Tengok aku. Okay, aku sampai aku. Oh, lo, tak sempat. Tamat. Boy, aku tak hit ni. Mana dia? Mana boy? Depan, kau tengok ni. Enemies ahead. Tapi tak boleh go tu. Boy, kena hidup lah. Enemy down. Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left. Reloading. Cover me. Tak boleh. Kau push. Tak berani aku nak. Wey, gila dua orang dah OP. Allah. Aku sit. Aku di belakang gila. Oh, ada depan. Enemies ahead. Killing spree for the red team. Woo. Apa sih? Hahaha.